Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM berusaha meningkatkan pendaratan ikan bagi menampung keperluan industri dan makanan harian serta sumber protein utama negara. Menurut pengerusinya, Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal, pihaknya optimis membantu Persatuan Nelayan seluruh negara bagi mendapatkan kemudahan bot baru dalam usaha mengembangkan aktiviti mereka. Langkah itu dapat meningkatkan pendaratan ikan sekaligus menambah pendapatan nelayan. Kalau untuk keperluan rakyat Malaysia, 1.4 juta. 1.4 juta tan. Setahun. Setahun. Kita sufficient. Cuma kita kontrol lah supaya dia tidak jatuh. Ada kawasan oleh kerana ada masalah di mana bot tak boleh masuk oleh kerana ada takisan, maknanya dia menjadi cetek, dan ada tempat yang baik maka dia akan berpindah. Contohnya di Cendirian, landing dah kurang tapi dia akan pindah ke tempat lain di mana landing akan bertambah. Sebab tu kita nak kena tengok dan kita kontrol, dan kita akan bagi support kepada persatuan-persatuan nelayan. Tahun ini sebanyak RM6 juta diperuntukkan untuk tujuan itu. Menerusi jumlah itu, sebanyak RM2 juta telah diluluskan untuk pembelian 4 buah bot melibatkan persatuan nelayan di Kedah dan Terengganu. Katanya peruntukan tersebut bukan pembiayaan sekali bayar tetapi dalam bentuk pinjaman yang perlu dibayar balik dengan kadar faedah 2%.